Kerana katanya Imam Tirmizi mengkritik perbuatan takwil dan menyamakan ianya sebagai sama dengan golongan Jahmiyah. Ha, jadi biasalah Asy'ariyah ni dia kena sama ada Asy'ariyah ni kena sebagai Jahmiyah ataupun ditohmah sebagai Mu'tazilah. Ha, jadi mereka kata tengok Tirmizi, Imam Tirmizi pun kata perbuatan mentakwil itu adalah sama dengan Jahmiyah. Apa pandangan Ustaz? Uh tentang Imam Tirmidhi Imam Tirmidhi ada mengkritik tentang takwil. Cuma macam mana kita nak faham Imam Tirmizi yang mengkritik takwil? Yang dikritik oleh Imam Tirmizi adalah takwilnya Jahmiyah. Kerana di tempat Imam Tirmizi pada zaman beliau memang banyak Jahmiyah. Jadi muncullah satu kata orang Imam Tirmizi na defense. Jadi beliau serang takwil dan maksud serang takwil itu takwil Jahmiyah. Yang hmm. kita sedia maklum, takwil Asyairah, takwil Jahmiyah tu bezanya macam langit dan bumi. Okey. Asy'ariyah dalam pada mereka mentakwil, mereka ada syarat-syarat yang sangat ketat. Jahmiyah pada mereka mentakwil, mereka tak ada syarat, mereka tak ada undang-undang, mereka takwil ikut suka hati. Jadi Imam Tirmidhi bukanlah menolak takwil dengan arti kata takwil secara mutlak tapi yang ditolak dikritik itu takwil jahmiah. Okay. Kalau kita cakap macam tu mesti orang akan bantai. Mm hmm. Suka hati je. Dalil mana dalil? Nah. Ha, kan? Kena kat dia boleh pula pusing. <laughs> eh? Ha. Dalil dia mudah je. Bila kita tengok Sunan Tirmidhi kan Rupa-rupanya Imam Tirmidhi pun menukilkan pandangan ulama lain tentang takwil. Hmm. Paling sikit ada lebih kurang, ada tiga empat tempat Imam Tirmidhi menukilkan tentang takwil dan Imam Tirmidhi juga mentakwil. Contohnya dalam hadis Nabi SAW, uh, hadis yang menyebut tentang apabila hamba ku datang kepada ku dalam keadaan berjalan, aku akan pergi kepadanya dalam keadaan aku harwalah. Belagi, belagi anak. Belagi lagi anak. Subhanallah. Kalau ikut kepahaman literal wahabi, maksudnya Allah belagi anak. <tuh> oh, parah. Parah. Okay. Apa kata Imam Tirmizi tentang kalimat harwalah di sini? kata Imam Tirmizi menukilkan kata-kata Imam Sulaiman bin Mihran al-A'mash. Uh, Imam Sulaiman bin Al-A'mash kata bir rahmati wal maghfirah. Hmm. Maksud Allah berlari-lari anak tu maksudnya Allah segera melimpahkan keampunan dan juga rahmat. Bukan berlari anak. Tak ambil literal juga. Imam Tirmizi menukilkan daripada Imam al-A'mash tanpa ta'liq. Mm -hmm. Kita faham kaedah dia. As-sukutu alamatul rida. Mm -hmm. Kalau Imam Tirmizi tak setuju dengan ta'wilan itu. Lepas beliau nukil ta'wil, beliau akan kritik. Tapi mm. tak kritik. Beliau nukil saja Menunjukkan beliau terimalah ta'wilan tu. Dan kalau tak terima ta'wilan tu pun tak, tak boleh buat apa, apa. Sebab mana mungkin kita nak terima Allah itu harwalah. Allah itu berlari-lari anak. Mana mungkin nak fahamkan hadis ini tanpa takwil? Jadi kat situ Imam Tirmizi menukilkan takwilan Imam Amash tentang Allah itu al-Isra bil maghfira war rahmah. Okey, itu satu hadis dah. Hadis kedua uh, dalam tafsir firman Allah Subhanahu Allah Taala menyatakan mereka-mereka yang melupakan kami, kami akan melupakan mereka. Uh, apa kata Imam Tirmizi? Maksud Allah melupakan mereka ni Allah membiarkan mereka dalam keadaan diazab. Membiarkan mereka dalam keadaan azab itu maksudnya lupa. Hmm. Ada tak Imam Tirmizi isbatkan situ Allah tu maksudnya lupa. <laughs> Allah bersifat lupa pula eh. Ha, habis. Hmm. Jadi Imam Tirmizi memahamkan Allah lupa tu maksudnya Allah biarkan mereka dalam azab. Khizlah, biarkan. Ya. Jadi kat situ pun tawil. Kita sebenarnya kalau kita renung sikit Uh, bagi yang menyatakan Kita kenapa tak berpegang dengan Zahir kan Kita jawab dekat mereka Sebenarnya kita tak boleh nak pegang dengan Zahir Dalam beberapa keadaan mm -hmm. Bayangkan Kalau orang yang berpegang Zahir Ayat Al-Quran uh, ni Dalam Al-Quran Ada menyebut Allah tu lupa Kita nak faham macam mana Allah tu lupa Tanyalah semua geng-geng wahabi ni You faham lupa ni macam mana Nisbah sifat lupa pada Allah macam mana? Bukankah itu nisbah kekurangan dan kelemahan? Cuba elak daripada ta'wil ke sini. Hmm. Tak boleh. Dalam surah Tariq, apa Allah Ta'ala kata apa? Wa akidu kaidah. Kan? Mereka membuat tipu daya. Dan kami pun buat tipu daya. Allah menisbahkan pada dirinya tipu daya. So, macam mana nak faham ayat ni? Kalau bukan dengan cara takwil. Kalau pakai kalimat, kalau pakai cara isbat, kita kena lah nisbahkan tipu daya pada Allah. Allah tu penipu lah. Subhanallah, ya. batal lagi dah. Uh -uh. Dalam keadaan macam ni, macam mana kita nak buat? So, tak masuk akal kalau kita kata Al-Quran tu boleh semuanya dipahami dengan literal macam tu je. Sebab dalam Quran ada menisbahkan benda yang memang tak boleh nisbah pada Allah. Allah sendiri menisbahkan pada diri dia, benda yang tak boleh nisbah pada diri dia. So, mana nak faham kalau bukan dengan cara takwil? Kan. Jadi takwil itu satu benda yang memang tak boleh lari. Ha. Jadi Imam Tirmizi ke Imam Al-Bukhari ke mereka takwil dalam kita-kita mereka. Jadi hmm. ada satu tempat Imam Tirmizi pakai imrar. Tapi takkan sebab beliau tidak takwil kita terus claim hmm. dia tak takwil. <laughs> Habis ada tempat lain yang beliau takwil macam mana pula? Hmm. Takkan kerana, kerana beliau mengkritik takwilnya Jahmiyah ha? kita kata beliau mengkritik takwil secara keseluruhan. Kasitulah diperlukan penjelasan. Hmm.